Hai, Assalamualaikum. So, kali ni kita buat video macam mana phone kita nak pakai team dark ataupun dark team. So, kalau kita tengok kat sini, dekat setting dia still color white kan. So, kalau korang Android korang EMUI 9.0 ke atas korang lepas lah. Tapi kalau yang pakai iPhone tu boleh skip je kot video ni. Okay, kita try. Okay, first kali korang kena download file ni. Okay, download kat atas ni. Lepas korang download, korang akan dapat macam ni. EMUI 9.0.team. Okay, dan korang tekan install team. Dan tekan apply team on EMUI 5. Okay. Bila korang dah buat macam tu, dekat sini dah ada bagi option lah. First, korang perlu on team manager. Open team manager. Go to meet tab. Yang ketiga, select my team. Yang keempat, select EMUI 9.1.team. Apply and restart. Okay, kita open. Okay. Okay, korang tengok kat bawah ni. Ini semua berbayar. So, korang pergi kepada me. My team. Okay, kat sini dah ada. Okay, team ni free. .emui. Korang just click. Korang just apply. Okay. Keep using a lot after apa ni, keep. Okay, kejap dia tengah apply. Okay, dia akan keluar gambar Eiffel Tower. So korang tengok dia punya icon pun dah makin cantik bertukar. Okay, file kita still tak lari. So kita buka setting. Okay, dark team. Okay. Okay, sekejap eh. Okay, simple je. So, siapa yang pakai Huawei ke, pakai Honor ke, phone lain saya tak sure. So, korang boleh install benda ni secara percuma. Link ada dekat description. So, kalau korang nak run phone waktu malam pun, still tak sakit mata lah untuk korang buka setting ke ataupun korang buka video. Dia still dalam keadaan dark mode lah. Dark team. Okay, atas ni memang dark lah. Okay, itu sahaja untuk video pendek setakat ni. So, kalau korang nak tengok macam mana kita nak buat WhatsApp dark team, kena tunggu video next lah. InsyaAllah dalam esok ataupun lusa. So jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum.